Bagaimana bank berfungsi? Perkara yang menarik mengenai bank adalah ia berfungsi berdasarkan kepercayaan pelanggan. Kita sebagai pelanggan akan memberikan wang kepada bank untuk disimpan dengan selamat dan kemudian bank akan memberikannya pula kepada pelanggan lain untuk menjana keuntungan. Di Malaysia, untuk tahun lepas sahaja, Maybank telah mencatatkan keuntungan tertinggi iaitu RM11 bilion. Jadi, bagaimana bank ini berfungsi dan menjana keuntungan yang sangat besar? Teruskan menonton. Terdapat 3 cara utama bagaimana bank menjana keuntungan. Pertama, margin faedah bersih, net interest margin. Kedua, pertukaran, interchange. Ketiga, yuran, fees. Margin faedah bersih. Apabila kita memasukkan wang ke dalam akaun bank, secara langsung kita telah memberi kebenaran kepada pihak bank untuk menggunakan wang tersebut, seperti memberikan pinjaman kepada pihak lain. Contohnya, pinjaman rumah, pinjaman pendidikan, pinjaman kereta, kad kredit dan banyak lagi. Namun begitu, ia mempunyai terma dan syarat yang perlu dipatuhi. Untuk mudah fahami, pendeposit akan menerima keuntungan kecil yang diberikan oleh bank. Kemudian, bank akan menggunakan wang tersebut sebagai pinjaman kepada pelanggan lain dan akan mengenakan sejumlah kadar bunga atau interest kepada peminjam baru. Perbezaan interest rate yang dikenakan oleh bank inilah yang memberikan keuntungan kepada pihak bank. Walaupun begitu, kebanyakan bank mempunyai sistem yang unik, iaitu bank perlu mengekalkan sekitar 10% jumlah simpanan pendeposit supaya pendeposit dapat mengeluarkan wang simpanan tanpa masalah. Pertukaran, interchange. Setiap kali kita menggunakan kad kredit atau debit untuk melakukan transaksi jual beli di kedai, bank secara langsung boleh membuat keuntungan. Ramai pengguna menggunakan kad untuk membuat pembayaran kerana mudah dan peniaga pula menggunakannya kerana beberapa sebab seperti keselamatan dan diskaun daripada bank. Sebilangan besar bayaran pertukaran ditukar ke bank pelanggan dan sebahagiannya dikenakan di bank kedai. Bayaran pertukaran ini merangkumi kos pengendalian transaksi kredit dan debit. Kadar bayaran pertukaran ditentukan oleh syarikat kad kredit. Sebagai contoh, jika kadar pertukaran adalah 2% ditambah dengan 10 sen dan seseorang membeli barang dengan harga 100, jumlah bayaran pertukaran yang akan dibayar oleh kedai adalah RM2.10. Kedai akan mendapat RM97.90 daripada pembelian sebenar dan bayaran pertukaran sebanyak RM2.10 akan pergi kepada bank yang memberikan kad kepada kita. Yuran. Kebanyakan orang sudah biasa dengan bayaran perbankan. Bank biasanya mencari pelbagai cara untuk mengenakan yuran kepada pelanggan mereka. Antara beberapa jenis yuran dan denda biasa yang dikenakan termasuklah yuran perkhidmatan bulanan, had deposit minimum, denda pengeluaran, yuran ATM, yuran overdraft dan yuran transaksi asing. Kadang-kadang, bank mempunyai begitu banyak yuran dan mereka ini mempunyai panduan dalam talian untuk mengenal pasti semua yuran yang berkaitan. Beberapa yuran paling biasa yang dikenakan kepada orang ramai ialah pengeluaran wang daripada ATM dan yuran overdraft. Di Malaysia, kita dikenakan cas RM RM1 untuk pengeluaran wang daripada bank berlainan. Oleh itu, semasa memilih bank, sangat penting untuk kita membaca dan memahami syarat-syarat yang ditulis untuk memastikan kita tidak dikenakan yuran dan bayaran yang tidak kita ketahui. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.